Assalamualaikum, jumpa lagi. Kali ni saya nak kongsi resipi spaghetti carbonara. Siapa suka video saya, like dan subscribe. Okey, bahan-bahan dia, mula kita panaskan mentega dan kita letaklah ayam, daging ikutlah. Tapi saya ni letak ayam, sausage dan udang. Sebenarnya anak saya ni susah nak makan, tapi dengan spaghetti ni, resipi ni dia sangat mudah nak makan. Tak susah nak ajak dia makan. Sebelah lagi kita masak spaghetti. Okay, api yang besar sangat, nanti letak udang. Kalau anak saya ni memang susah nak makan, nasi pun memang susah. Jadi kalau buat spaghetti ni memang dia laju lah makan. Okay. Air rebusan spaghetti tadi kita ambil dalam setengah cawan, letak balik dalam ni. Kacau. Tak susah sangat nak buat yang simple-simple lah, yang komplit sangat untuk budak-budak makan. Tengah cawan susu krim, boleh je letak susu apa pun. Setengah cawan. Lebih kurang lah. Kacau, kacau dan kacau. Lepas tu kita letak cheese cheddar. Letak cheese cheddar jenis peka. Kalau nak sedap lagi letak parmesan, cheese parmesan, tak sikit lagi, dia rasa lemak. Okay, kita parut cheese. Senang sahaja, tak payah pun. Kita letak garam dalam satu sudu kecil. Lepas tu kita nak bagi dia kuah dia pekat sikit, kita letak tepung jagung. Tepung jagung kita kacau dalam setengah cawan air, campur dengan tepung jagung. Panas sekejap, nanti dah boleh angkat. Okay, sebenarnya dah siap lah. Kita tunggu dia masak. Tengok dah siap kita punya spaghetti untuk kanak-kanak. Orang dewasa pun boleh makan,
tak ada masalah, memang sedap. Boleh tak sotong, udang, daging, kau suka lah. Kau suka yang anak anda makan. Anak saya dia suka sausage, tengok dia makan. Kalau makan nasi memang tak ada lah macam ni dia dah makan. Okey, sekian, terima kasih. Kalau suka video saya, tolong like dan subscribe. Sekian, terima kasih kerana menonton.